Hai guys, assalamualaikum. Kita berjumpa lagi dalam Amran Show Channel. Okey, hari ni saya nak share satu lagi Tabata workout. Simple Tabata. Okey. Hari ni kita buat Tabata jenis duduk saja. Dia akan lebih kepada bahagian kaki, perut. Tangan pun ada pergerakan sikit tapi kebanyakannya memang ada persen duduk. Okey. Bagi yang baru nak bermula berjinak-jinak dengan workout, dengan Tabata workout ni, okey, boleh mulakan dengan satu sesi. Satu sesi ni lebih kurang dalam 4 minit ke 5 minit je. Tak lama pun. Tapi kalau kita dah biasa buat, kita boleh sambung dengan 2 sesi, 3 sesi. Bergantung kepada keupayaan kita lah. Kalau kita nak sambung, kita boleh sambung. Okey. Tapi sebelum tu, jangan lupa guys, jangan lupa panaskan badan dulu. Buat senama ringkas. Okey, itu yang penting. Kita takut kecederaan. Takut kecederaan. Kalau kita terus buat workout, workout ni tanpa ada senama ringkas, takut akan ada kecederaan kepada tulang kita. Okey. Sebelum tu jangan lupa subscribe, like, share, komen. Okey. Tak susah pun, subscribe guys, subscribe. Subscribe itu gratis guys. Okey, kita mulakan daripada sekarang. Welcome to Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go. Three, two, one.
Okay. Guys, tanya bagi siapa yang ikut, yang mencuba workout ni. Tengok eh, dalam masa 4 minit pun, baru satu set kita buat dah 20. Okay. Penat guys. Walaupun satu sesi ni dia melibatkan 8 pergerakan, 8 cara pergerakan. Tapi lebih kepada bahagian kaki, kaki dan perut. Mudah? Kita nampak mudah. Tapi kalau kita buat, boleh mempercepatkan penurunan berat badan kita. InsyaAllah. Tak cuba tak tahu, kena cuba guys. Okay. Last sekali guys, jangan lupa subscribe. Subscribe itu gratis guys. Okay. Assalamualaikum.